Salam sejahtera, berita hari ini dipetik dari BH Online. Muhyiddin disiasat atas kenyataan berbaru fitnah terhadap PM. Kuala Lumpur, polis membuka kertas siasatan terhadap bekas Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin yang didakwa mengeluarkan kenyataan berbaru fitnah terhadap Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim. Ketua Polis Daerah Putrajaya, Asisten Komisioner E. Asmadi Abdul Aziz berkata, siasatan dijalankan mengikut Seksyen 500 Kanun Keseksaan. Pada jam 4.11 petang tadi, polis menerima satu laporan di Ibu Pejabat Polis Daerah IPD Putrajaya oleh Setiausaha Politik Perdana Menteri Keuangan. Ia berhubung satu video tular di media sosial berkaitan sidang media oleh Tan Sri Muhyiddin Yassin selepas beliau didakwa di Mahkamah Jalan Duta Kuala Lumpur. Siasatan awal mendapati video berdurasi 11 menit 11 saat itu dikatakan mempunyai unsur fitnah terhadap pihak yang paling berkuasa dalam pentadbiran negara, yaitu Anwar, katanya dalam kenyataan.